Okey ya, kita boleh mulakan Suratul Hadid ayat 16. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam, adakah tidak? Alam, adakah tidak? Yakni sampai masanya. Lilladzina, bagi orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Bahawa tahsya'a, ia tunduk, qulubuhum, oleh hati-hati mereka, li zikrillah, bagi mengingati Allah. Wama, dan apa yang nazala, telah turun ia, minal haq, daripada kebenaran. Wala yakunu, dan jangan mereka jadi, kalladzina, seperti orang-orang yang telah diberikan mereka al-kitaba, akan kitab, min qablu, daripada dahulu. Fatala, maka telah panjang ia, alaihim, atas mereka, al-amadu, oleh masa. Faqasat, maka telah keras ia, qulubuhum, oleh hati-hati mereka, wa kasirun, dan kebanyakan, minhum, daripada mereka, fasikun, orang-orang yang fasik. Semak ya ulangan. Alam, adakah tidak, yakni ia sampai, lillazina, sampai masanya. Adakah tidak, yakni sampai masanya, lillazina, kepada orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, antahsya'u, bahawa ia tunduk, bahawa ia tunduk, qulubuhum, oleh hati-hati mereka, li zikrillah, kepada atau bagi mengingati Allah. Wa ma nazala minal haqqi, dan apa yang telah turun ia daripada kebenaran. Wala yakunu, dan jangan mereka jadi,
Kalladzina utul kitab, seperti orang-orang yang telah diberikan mereka akan kitab min qablu, daripada dahulu. Fatala alaihim, maka telah panjang ia atas mereka al-amadu, oleh masa. Faqasat qulubuhum, maka telah keras ia oleh hati-hati mereka. Wa katsirun, dan kebanyakan minhum, daripada mereka, fasikun, orang-orang yang fasik. Baik, simak semula. Ayat ini memberitahu kepada kita, iaitu nak sampai bila? Nak sampai bila waktunya hati kita jadi tunduk, hati kita khusyuk. Ni khusyuk ni tahsya'un ni bukan khusyuk. Ni khusyuk tu makna tunduk. Bila hati kita nak tunduk kepada mengingati Allah, ya, maknanya, ya, umur, ya, perasaan jiwa, perasaan jiwa bersama dengan umur, biasanya, ya, dia tidak mengenal masa itu, ya, dah lanjut, melainkan ia terasa macam, ya, sebelum-sebelumnya, macam itulah. Jadi dilalaikan dengan, ya, bahawa kita masih jauh lagi atau panjang umur lagi. Kita dilalaikan oleh itu. Jadi sebab itu, ya, diingatkan kepada orang beriman, ya, sampai bila nak hati tu jadi khusyuk, jadi tunduk kepada Allah? Bila masanya? Ya? Dan bila masanya nak tunduk kepada kebenaran yang turun? Diingatkan juga, jangan jadi seperti, ya, ahli kitab. Ya, ahli kitab yang dulu, yang mana dia sudah diturunkan kitab kepadanya. Panjang masa buat mereka. Lalu hati mereka sudah jadi keras. Ya. Masa yang begitu lama, ya, diberikan kitab, mereka hati sudah jadi keras, dan kebanyakan mereka fasik. Mana fasik ini? Ya, tidak yahrujuna anita'ah, mana keluar dari, ya, ketaatan. Tidak mengikut kitab yang sebenar diturunkan. Ya. Jadi akhirnya mereka sudah difasik, kitab yang sebenar ditambah sana tambah sini, dah jadi mengelirukan yang mana yang benar, ya, yang mana yang batil. Jadi kebanyakannya mereka mengikut. Jadi pengikutnya, sehingga tak sedar bahawa mereka sudah jauh tersesat. Ini, ya, ayat memberitahukan demikian. Bila masanya? Bila masanya? Tak datang lagi ke masa yang untuk orang beriman ni hatinya tunduk kepada Allah dan kepada kebenaran yang turun? Itu mana satu soalan lah. Ya. Jadi kita, ya, jadikanlah hati kita ni hati yang, ya, tunduk kepada Allah, atau patuh, tunduk atau khusyuk, ya, kepada Allah, untuk mengingati Allah. Sebab dunia ini sentiasa melalaikan. Ya, kalau tak nak diikut-ikutkan, ya, kita memang tak ingat Tuhan pun. Ya, segala keperluan, urusan dan sebagainya menyebabkan kita, ya, akan mengutamakan itu lebih besar daripada, ya, kita mengingati Allah. Jadi, ya, itu ditempelak di sini. Satu templakan. Baik, ya, kita sambung lagi dulu ayat yang ke-17 dulu, ya. Ayat 17, catatkan makna. I'lamu, ketahuilah olehmu, annallaha, bahawasanya Allah, yuhyil ardo, ia menghidupkan
akan bumi. Ba'da mautiha, sesudah matinya. Qad, sesungguhnya. Bayyana, telah kami terangkan. Lakum, bagi kamu. Al-ayati, akan ayat-ayat ini. La'allakum, mudah-mudahan kamu. Ta'qilun, kamu mengerti. Baik, saya masuk mula. I'lamu, ketahuilah olehmu, annallaha, bahawasanya Allah, yuhyil arda, ia menghidupkan akan bumi, ba'da mautiha, sesudah matinya. Qad, sesungguhnya, bayana, telah kami terangkan lakum, bagi kamu, al-ayati, akan ayat-ayat ini. La'allakum ta'qilun, mudah-mudahan kamu mengerti. Ta'qilun daripada perkataan akal. Ini boleh juga dimaksudkan dengan mudah-mudahan kamu gunakan akal. Macam tu. Baik, ya, saya masuk mula. I'lamu annallaha yuhyil arda ba'da mautiha. Ketahuilah olehmu. Jadi ketahuilah olehmu ni ditujukan kepada orang-orang mukmin, ya, untuk mengingat, ya, mengingati. Mengingati apa? Ya, annallaha yuhyil arda ba'da mautiha. Bahawasanya Allah, ia menghidupkan akan bumi sesudah matinya. Sesudah mati ni maknanya bumi yang kering kontang, kehausan. Ya, bila disirami oleh air, ya, daripada langit, maka terus menghijau, subur. Mana-mana bumi yang mendapat siraman, perhatikanlah betapa suburnya bumi itu. Berbeza dengan bumi-bumi yang, ya, kurang dituruni hujan. Ya. Kalau langsung tak dituruni hujan, itu yang dikatakan dah mati bumi itu. Ya. Bumi yang sudah mati. Qad bayyana lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Sesungguhnya telah kami terangkan bagi kamu akan ayat-ayat ini. Mudah-mudahan kamu mengerti. Atau kamu, ya, ambil ingatan tentang dalil dan kudrat Allah Ta'ala yang telah, ya, berbuat untuk kebaikan insan di muka bumi ini. Ya, bayangkanlah kalau tidak ada ihsan daripada Allah Ta'ala. Kita tidak boleh hidup di bumi ini kalau seandainya tidak diturunkan hujan daripada langit. Ya. Sebab di bumi ini sangat mengharapkan siraman itu. Ya. Baik, ayat yang ke-18. Ya, 18. Inna, sesungguhnya. Al-musaddiqina, orang-orang yang membenarkan. Orang-orang yang membenarkan. Laki-laki. Wal musaddiqat, dan perempuan-perempuan yang membenarkan. Dan perempuan-perempuan yang membenarkan. Wa aqradu, dan telah memberi pinjam mereka. Dan telah memberi pinjam mereka. Allah, kepada Allah. Qardon hasanah, pinjaman yang baik. Yudha'afu, ia digandakan. Lahum, bagi mereka. Walahum, dan bagi mereka.
ajrun karim, ganjaran yang mulia. Semak semula. Innal musaddiqina, sesungguhnya orang-orang yang membenarkan, laki-laki, manalah orang-orang lelaki yang membenarkan, wal musaddiqat, dan perempuan-perempuan yang membenarkan. Apa yang dimaksudkan di sini? Ya. Mereka membenarkan kebenaran itu. Yang kebenaran yang turun itu dibenarkan dan beriman dengannya, baik lelaki ataupun perempuan. Wa aqradullaha qardan hasanah, dan telah memberi pinjam mereka kepada Allah pinjaman yang baik. Seperti ayat-ayat terdahulu yang diterangkan. Maksudnya, bahasa yang begitu indah Allah mengatakan, Allah tidak minta pun, Allah nak pinjam sahaja. Padahal kalau kita halusi bahasa ini, tak payah minta ya Allah, ambillah sahaja. Sebab ini pun bukan kepunyaanku, ini juga kepunyaanmu yang telah diberi pinjam kepadaku. Itu kalau kita faham bahasa dia. Sebenarnya bukan Allah yang minta, tapi sebenarnya Allah yang memberikan kepada kita, semua itu. Jadi Allah menggunakan bahasa pinjam. Itu yang cantik tu. Dia tak kata minta, tapi Allah pinjam sahaja. Maknanya apa-apa yang kamu sedekahkan, yang kamu zakatkan, yang kamu hadiahkan, yang kamu hibahkan, semua itu berupa sebagai qardun hasanah, iaitu pinjaman yang baik. Allah janji yudha'afu lahum, ia digandakan bagi mereka. Nanti Allah akan gandakan, ditimbulkan jalan-jalan rezeki yang kamu tidak sangka. Itu janji Allah Ta'ala. Walahun ajrun karim, dan bagi mereka ganjaran yang mulia. Ganjaran yang mulia sudah tentulah di syurga. Akan mendapat ganjaran pahala yang mulia. Atau dikatakan kasir pun boleh, maknanya pahala yang banyak atau berlipat ganda. Itu adalah janji Allah Ta'ala kepada mereka yang yakin dan membenarkan ini, baik lelaki ataupun perempuan. Baik, ayat yang ke-19, ayat ke-19. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, billahi, dengan Allah, wa rusulihi, dan rasul-rasulnya. Ulaika, orang-orang itu, hum, merekalah, siddiqun, orang-orang yang amat benar. Orang-orang yang amat benar. Wasyuhada, dan orang-orang yang jadi saksi. Inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Lahum, bagi mereka, ajruhum, ganjaran mereka.
wa nuruhum, dan cahaya mereka. Walladzina, dan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Wa kazzabu, dan telah mendustakan mereka. Bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Ulaika, orang-orang itu, ashabu, penghuni-penghuni, al-jahim, neraka jahim. Neraka jahim. Baik, saya mak semula. Walladzina amanu billah, dan orang-orang yang telah beriman mereka dengan Allah. Wa rusulihi, dan rasul-rasulnya. Ulaika, orang-orang itu, humus siddiqun. Siddiqun. Merekalah orang-orang yang amat benar. Wasyuhada, dan orang-orang yang menjadi saksi inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Lahum, bagi mereka, ajruhum, ganjaran mereka, wa nuruhum, dan cahaya mereka. Walladzina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka, wa kazzabu, dan telah mendustakan mereka, bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Ulaika ashabul jahim, orang-orang itu penghuni-penghuni neraka jahim. Baik, saya mak semula. Walladzina amanu billahi wa rasulihi, dan orang-orang yang telah beriman mereka dengan Allah dan rasul-rasulnya. Ya. Mana yang beriman kepada Allah dan kepada rasulnya. Allah katakan ulaika humus siddiqun. Orang-orang itu merekalah orang-orang yang amat benar. Ya, Allah gunakan bahasa mubalaghah. Amat benar. Ya, sangat benar. Ya. Nah, ini kepada mereka yang beriman dengan Allah dan Rasulnya. Ya, Allah katakan orang-orang itulah, mereka itulah orang-orang yang sangat benar. Ya, atau amat benar. Wasyuhada, dan orang-orang yang menjadi saksi inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Ajruhum, lahum ajruhum wa nuruhum, bagi mereka ganjaran mereka dan cahaya mereka. Itulah janji Allah. Allah akan memberikan ganjaran buat mereka dan cahaya buat mereka. Walladzina kafaru, sebaliknya ya, dan orang-orang yang telah kafir mereka, wa kazzabu, dan telah mendustakan mereka. Ya, dua perkara ini, ya, mereka kafir dan mendustakan. Mendustakan apa? Bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Ayat-ayat kami ialah dalil-dalil yang menunjukkan keesaan Allah Ta'ala. Allah katakan, contohnya Allah telah menghidupkan bumi sesudah matinya. Allah jadikan langit dan bumi siang dan malam. Semua itulah ayat, iaitu tanda-tanda, dalil keesaan atau kewujudan Allah. Tapi mereka dustakan. Mereka sekutukan Allah. Ulaika ashabul jahim. Orang-orang itu adalah penghuni-penghuni neraka jahim. Ya. Jadi Allah dah tetapkan, dah tempatnya di mana. Ya. Jangan bila kita mengatakan orang kafir dan mendustakan, ya, orang kafir dan mendustakan kebenaran yang datang daripada Allah, ya, mereka akan jadi penghuni neraka. Yang mana kau tahu? Ya, tidak ada soalan macam tu. Sebabnya
Itu dah tentu, dah ketentuan termaktub di dalam Al-Quran. Okey, kita sambung lagi ya. Ayat yang ke-20 pula. I'lamu, ketahuilah olehmu. Innama, bukan innama, sorry. Annama, bahawasanya tidak lain. Dia kalau di pangkal ayat ni dia gunakan innama, tapi kerana dia awali dengan i'lamu, dia gunakan baris atas annama. Ya. Kalau di awal ayat innama, baru innama di awal ayat. Ya. Bunyinya inna. Kalau di tengah dia bunyi anna. Jadi annama ni terjemahkan bahawasanya tidak lain. Ya. Kalau inna, itu sesungguhnya. Kalau campur dengan ma, innama, sesungguhnya tidak lain. Macam tu. Jadi baris atas kita terjemahkan bahawasanya. Bahawasanya tidak lain. Al-hayatu, kehidupan. Ad-dunya, dunia. Kehidupan dunia. La'ibun, hanyalah permainan. Walahwun, dan yang melalaikan. Wazinatun, dan perhiasan. Watafakhurun, dan bermegah-megah. Watakasurun, dan memperbanyak-banyakkan. Memperbanyak-banyakkan. Fil amwal, pada harta. Pada harta-harta. Wal aulad, dan anak-anak. Kamasali, seperti contoh. Ka, seperti tu yang ka tu ya, ka. Kaf tu. Itu seperti. Masal tu daripada perkataan misal. Ya. Jadi seperti contoh, seperti misal. Ya. Jadi kita gunakan contoh. Seperti contoh, Wais. Yani, Wais ni hujan. Ya. Wais, hujan. A'jaba, telah mengherankan ia. A'jaba ni daripada perkataan ajaib. Perkara yang pelik, hairan. Ya. Al-kufar, akan orang-orang kafir. Nabatuhu, tumbuhannya. Summa, kemudian.
Yahiju, ia segera. Fataro, maka engkau lihat akannya. Musfarra, jadi kuning. Suma, kemudian, yakunu, ia jadi, hutama, hancur. Wa fil akhirati, dan di akhirat, azabun, azab, syadid, yang bersangatan. Wa maghfirah, dan keampunan. Minallah, daripada Allah. Wa ridwanun, dan keredaan. Wama, dan tiada, al-hayatud dunya, kehidupan dunia, illa, melainkan, mata'un, kesenangan, al-ghurur, yang menipu. Baik, panjang ayat ni. Semak semula. I'lamu annamal hayatud dunya, ketahuilah olehmu bahawasanya tidak lain kehidupan dunia. Jadi kalau dikatakan bahawasanya tidak lain tu, ya, yang dimaksudkan sebagai, ya, adatul hasri, mana kata pembatas. Annama tu kata pembatas, ya. Maksud kata pembatas ni tidak ada lain lagi. Macam tu bahasanya. Tidak ada lain lagi. Macam kita katakan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Jadi pembatas dia ialah illa tu. Itu illa tu dikatakan, ya, adatul hasri. Ya, adatul hasri itu maknanya alat pembatas, ya. Jadi dia jadi sebagai kata pembatas. Itu dikatakan, ya, adatul hasri. Jadi kalau ia diletak dengan kata-kata an-nama ataupun in-nama ataupun illa, ya, itu ia menunjukkan bahawa, ya, ayat itu ia dibatasi. Contoh begini, annamal hayatud dunya, bahawasanya tidak lain kehidupan dunia. Maksudnya tak ada lain lagi. Kalau nak tahu kehidupan dunia ini, macam tu, ya, adalah laibun, ya, adalah mainan, ya. Hanyalah apa? Hanyalah permainan. Walahwun,
dan yang melalaikan. Lagi apa? Wazinatun, dan perhiasan. Lagi apa? Watafakhorun, dan bermegah-megah. Bainakum, di antara kamu. Watakasurun, dan memperbanyak-banyakkan. Fil amwal wal aulad, pada harta dan anak-anak. Allah bagi tahu, tak ada lain lagi kalau kamu nak tahu, dunia ini hanyalah mainan, dan dunia ini penuh dengan kelalaian. Dunia ini adalah perhiasan, indah, cantik, mempersonakan. Dunia ini juga adalah manusia bermegah-megah di antara kamu. Masing-masing bermegah-megah, nak menunjuk-nunjuk kehebatan-kehebatan masing-masing. Inilah dunia. Dan dunia juga kalau nak tahu, takasur, memperbanyak-banyakkan. Fil amwal, pada harta-harta, wal aulad, dan anak-anak. Itu maknanya Allah memberitahu kepada kita. Inilah yang dikatakan kehidupan dunia. Tak ada lain. Kalau kamu nak tahu, inilah dia kehidupan dunia. Itu dikatakan adatul hasri, iaitu kata pembatas. Kalau kamu nak tahu, inilah dia kehidupan dunia. Allah misalkan, kama salil ghais, seperti contoh hujan. A'jabal kufar, telah mengherankan ia akan orang-orang kafir, nabatuhu, tumbuhannya. Maknanya mengherankan orang-orang kafir dengan hujan yang turun tadi, maka tanam-tanamannya, tumbuh-tumbuhannya, menghijau, cantik, subur. Orang kafir pun takjub. Ajabah tu daripada ajabah tu pun takjub, heran. Atau bahasa lain dikatakan menarik hati. Menarik hati kepadanya. Jadi bila tanam-tanamannya subur, mereka pun merasa takjub. Keseronokan jangan ceritalah. Hasil tadi menjadi macam tu. Tapi tumbuh-tumbuhan ini sumaya hijau. Kemudian tumbuh-tumbuhan ini ia segera. Ia segera. Ataupun ia kering pun boleh. Ia kering. Fatarohu, maka engkau lihat akannya musfarra. Musfarra, asfar, dari perkataan kuning. Maka engkau lihat akannya menguning. Maknanya jadi kuning pun boleh. Maka daun-daunnya pun lama-lama ia jadi kuning. Sumaya kuno, kemudian ia jadi hutoma, hancur. Kering, hancur pun boleh. Hutoma ni, kering, hancur. Macam itulah Allah katakan perumpamaan kehidupan dunia macam tanam tumbuh-tumbuhan. Dia naik, bila naik, subur, berbuah, maka seronoklah yang menanamnya. Kerana tumbuhan atau tanamannya tadi subur dan menjadi buah yang lebat lagi mengkagumkan. Kemudian tanaman ini lama-lama pun dia pun menguning daunnya, ataupun layu menguning, lalu dia pun hancur, maknanya mati pohon tadi. Macam itulah kalau nak tahu kehidupan dunia ini. Jadi Allah beritahu perumpamaan dunia tu macam
ya, tanaman tadi. Maksudnya, ya, semua itu ya akan hancur. Ya, yang kita terpesona dengan kehidupan dunia, ya, semua itu akan pergi daripada kita. Wa fil akhirah, dan di akhirat, ya, bagi orang-orang yang ya lalai kufur, azabun syadid, azab yang bersangatan. Maka rugilah ya kepada mereka kalau dijadikan dunia ini benar-benar ya sebagai kehidupan ya, yang kekal. Ya. Dia menjadikan kehidupan dunia itu sebagai kehidupan yang kekal, maka rugilah dia. Di akhirat besok, mereka akan menerima azab yang bersangatan. Wa maghfiratun, dan keampunan. Ya. Ada juga keampunan minallah, daripada Allah, wa ridwan, dan keredaan. Ini untuk siapa? Untuk orang yang tidak terikat dengan dunia. Maknanya, ya, semua itu di hakikatnya dunia adalah itulah yang dinyatakan tadi. Tapi kita tidak terikat. Ya. Tidak terikat dengan ya kelangsungan apa yang dikatakan dalam ya hal keduniaan tadi. Ya, kita tidak terikut dengan laibun, ya, lahwun, zinatun, tafahur, takasur. Ya, hati kita tidak terikat ke situ. Ya, walaupun benda itu memang ya wujud keperluan, ya, tapi itu bukan matlamat. Matlamat kita ialah akhirat. Jadi, ya, orang inilah yang akan mendapat maghfirah, yakni keampunan minallah, daripada Allah, waridwan, dan keredaan. Ini yang mahal, ya. Sebab ya, amal kita ya tidak akan dapat mencapai apa yang dikatakan oleh Nabi, katanya, ya Allah, sesungguhnya umatku ini adalah umat yang paling pendek umurnya dan sedikit amalnya. Jadi macam mana dalam pendek umur, sedikit amalnya, ya, nak memiliki jannah, surga yang begitu mahal harganya, ya, sudah tentu tidak lain, ya, kerana itu ialah ridwan, keredaan Allah. Mendapat keredaan Allah. Allah redha sedikit, tapi Allah telah meredainya. Dia seorang yang dia mengesahkan Allah, ya, yang hatinya ingat kepada Allah, ya, hatinya tidak terlekat kepada keduniaannya sahaja, tapi dia ingat kepada yang maha pemberi, yaitu Allah. Maka ya Allah redha, itu yang mahal tu. Allah redha, ya, walaupun hanya sedikit amalnya. Ya, jadi mendapatlah kehidupan ya di akhirat, yakni Allah berikan surga untuknya. Ya, kalau nak kira amal beli surga memang tak mampu. Ya, semua tak mampu. Ya, beramallah ya mengikut umur kita untuk membeli surga, tak akan mampu. Tapi sebenarnya ya Allah meredai, walaupun dikatakan oleh Nabi sedikit amalnya, ya, tapi amal itu amal yang Tuhan sudah redai. Ya. Sebab itu dalam segi ya beramal tu, ya, terkadang kita perlu kepada ya keterangan, dalil, ya. Sebab ya agama kita ni dah jauh daripada zaman Nabi. Ya, bila dah jauh ni, macam-macamlah kepahaman yang timbul, sehingga terkadang orang awamnya tak tahu mana ya yang terbaik yang nak dipilih. Ya, orang awamnya. Ya, akhirnya mengikut sajalah apa yang ada. Ya, sedangkan yang ada pula ya banyak semua saduran saja, bukan yang asli. Maka yang saduran itu lebih ramai pengikutnya, lebih ramai ya yang membawa, dan lebih menyeronokkan. Jadi yang asli itu ya tidak dipandang lagi. Ya, ini yang akhir-akhir zaman macam tu. Jadi hakikatnya ya bahawa kita nak beramal tadi,
Ya, ibadat ni, nak beramal ibadat itu, ya seboleh-bolehnya, ya ibadat yang ada keterangan, ya daripada Rasul. Itulah ibadat yang akan diredai oleh Allah. Sebab ibadat-ibadat, ya yang tidak ada keterangan daripada Rasul, kita katakan ia ibadat. Bukankah kita, ya telah, ya mengetepikan, ya Rasul SAW seolah apa yang diberikan Rasul tak cukup. Kita punya ni lagi cukup. Kita punya ni lagi baik. Ya, adakah kita nak jadi orang yang sedemikian? Ya, kita menganggap yang Rasul punya pembawakan, oh tak berapa sedap, tak berapa baik. Ya, kita punya lagi baik. Kalau macam tu artinya kita telah membuat agama sendiri. Ya, macam mana hebatnya banyak amalannya, takut besok tak dapat redha Tuhan. Keredaan Tuhan tak ada. Banyak ibadatnya, tapi ibadatnya banyak menyalahi Rasul. Ya. Sebab itu, ya dalam kita cerita pasal bulan puasa ini, ya amal bulan puasa ini, ya. Itu kita berpegang kepada hadis yang dikatakan oleh Aisyah, ya bahawa Rasul tak pernah lebih 11 rakaat, melakukan ibadat malam tak pernah lebih daripada 11 rakaat, sama ada di bulan Ramadan atau di luar Ramadan. Kita peganglah. Aisyah sendiri yang paling rapat dengan Rasul, dia tahu ibadat Rasul. Sama ada di bulan Ramadan atau di luar bulan Ramadan, Nabi tak pernah lebih daripada 11 rakaat. Ya, jadi 8 rakaat ya dikatakan sebagai tahajud. Ya, kemudian 3 rakaat dikatakan sebagai witir, ya. Dan pada bulan Ramadan yang tahajud ini sudah jadi tarawih. Jadi tarawih, ya. Jadi itulah ibadat malam. Jadi artinya, ya, ibadat yang tadinya kita lakukan pada waktu dini hari atau waktu sahur, tapi pada bulan Ramadan diawalkan lepas Isyak, ya kita buat ibadat malam, iaitu 11 rakaat tadi. Kalau di masjid-masjid tu dia buat 20 rakaat sekarang ini, ya. 20 rakaat itu bukan Nabi buat. Ya, kena yang salah faham. 20 rakaat itu adalah Sayyidina Umar punya cerita, kata dia buat. Ya, dia buat. Itu pun hadis banyak pertikaian, tapi dipegang juga 20 rakaat. Ya. Jadi kalau kita nak buat 20 rakaat tu, ya buatlah. Tak ada masalahnya sebab ada nas Umar kata buat 20 rakaat. Tapi janganlah pula dijadikan yang tu 20 rakaat tarawih. Nanti malam bangun lagi 11 rakaat tahajud. Tak. Itu sudah melebihi ibadat. Ya, sebab sudah diawalkan bulan Ramadan, yang ibadat malam tu diawalkan pada bulan Ramadan dan diakhirkan selain daripada Ramadan. Ya. Kalau kita dah buat 20 rakaat dengan 3 witir, dah lah. Cukup tu malam tu tak perlu kita buat tahajud lagi. Cukup kita buat solat 2 rakaat saja. Ya, solat iaitu sesudah wuduk. Ya, kemudian kita baca Quran, kita berzikir, ya. Itu dah memadai ibadat waktu malam. Waktu apa? Larut malam. Atau sepertiga malam. Ya. Itu yang dikatakan kelebihan Ramadan ni, ya kepada umat Muhammad, sampai makan pagi pun suruh cepatkan dulu. Dicepatkan, maknanya sepatutnya sarapan pagi pukul 7 pagi. Tapi waktu dini hari kita bangun sebelum subuh, suruh kita makan dulu sebagai sahur namanya. Ya. Jadi carilah keredaan-keredaan macam tu. Ya, ataupun solat. Ya.
Nak solat 20 rakaat, solatlah. Ya, kalau kita sendirian, ya buatlah 8 rakaat. Ya, tak ada salahnya buat 8 rakaat. Ya. Kita boleh buat 8 rakaat ni 2 salam, 2 salam, 2 salam 4 kali. Ya. 4 kali salam. Jadi boleh juga kalau nak kita nak buat 4 1 salam pun boleh. Tapi semua ada rakaat, ada surah. Dan tidak ada tayat awal ya. Macam tu. Buat sekali terus 4. 1 salam tanpa adanya tayat awal. Tapi syaratnya semua ada surah lah. Dah habis salam, ya kita buat 4 lagi. Ya, 1 salam. Kemudian buat 3, 1 salam. Cukuplah 11. Ya. Witir tu 3 rakaat, 1 salam, tak ada tayat awal. Ya. Kalau tak ada tayat awal nanti jadi maghrib. Mencontohi maghrib, tak boleh. Terus 3, 1 salam. Okey. Kekalkanlah dia. Kalau kita nak kekalkan dia, kekalkanlah ya di dalam bulan Ramadan ataupun di selain Ramadan. Macam tu, ya. Itulah pencapaian untuk mendapat redha Tuhan, bukan senang. Ya. Itu dikatakan kita ni akhir zaman memang banyak perkara-perkara yang ditambah sana tambah sini, ya, sehingga kita tak tahu yang mana asli kadang. Ya, sebab itu suruh ya kita kembali kepada ya Quran dan hadis. Itu tujuannya supaya tidak sesat. Kalau kita dah mula keliru, baliklah kepada pangkal jalan. Nabi dah berpesan dah, aku tinggalkan kamu 2 perkara, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Iaitu Al-Quran dan sunnahku. Sunnah tu mana? Hadis lah. Tak akan sesat selama-lamanya. Baik, kita sambung ayat ini. Iaitu, wamal hayatud dunya. Dan tiada kehidupan dunia. Illa mata'ul ghurur. Melainkan kesenangan yang menipu. Ya. Kesenangan yang menipu. Memang ya, kehidupan dunia ini sesuatu yang menyenangkan, menyeronokkan. Ya. Tetapi ya, menipu kita daripada mengingati Allah. Keseronokan dunia ini ia menipu kita daripada mengingati Allah. Jadi eloklah kita pertahankan ya diri kita supaya kita jangan tertipu dengan kehidupan dunia. Kita ingatkan diri kita ni kita hamba Allah. Ya. Allah wajibkan kepada kita suruh solat 5 waktu, lakukan. Di antara solat ada sunat-sunat, kita lakukan kalau kita ya mampu, lakukan dia. Ya. Jangan sampai tertipu. Ya, sebab kehidupan dunia Allah sendiri dah katakan ya kesenangan mata'ul ghurur. Kesenangan yang menipu. Ya. Kita jadikan sebagai ya resepi ya ikan. Ya, ikan di lautan. Ikan di lautan ini ya, dia berpuluh-puluh tahun dia duduk di dalam lautan. Ya, tetapi ya bila manusia nak makan ikan tadi, ia terpaksa juga diletak garam. Padahal dia dah berendam ke air laut tu ya puluh tahun. Patutnya kalau kita nak gulai ya ikan ni tak payah letak garam dah. Ya. Macam contoh ikan perkasam. Ikan perkasam dah. Ya tak payah nak letak garam lagi dah. Memang dah masin pun. Ya. Ikan ni dah lama, dah puluh tahun duduk dalam lautan. Tapi nak gulai letak garam juga. Ya. Kenapa? Ya. Itu nak menunjukkan satu misalan, tamsil. Ya. Satu misalan atau satu perumpamaan. Maksudnya, walaupun dia hidup ya, di dalam lautan yang masin, yang pekat masin, tapi dia tidak terikat ya, dengan masin tadi kepada dirinya.
Macam itulah resepi kita hidup di dunia, ya. Hati kita jangan terikat sangat dengan keduniaannya. Ya, jadikan ia sebagai satu kemudahan untuk kita beribadat. Ya. Kesenangan untuk kita hidup. Ya, sementara ini. Kita anggap macam tu. Ya. Jangan kita jadikan matlamat. Kalau jadikan matlamat, artinya kalau ibarat ikan tu, dia duduk di air masin, dia pun masin. Itu mana jadikan matlamat. Kita jangan jadikan ia sebagai matlamat. Ya. Itu yang akan berjaya dan kita tidak tertipu. Itulah ya dikatakan sebagai umat Muhammad. Macam mana Nabi, ya. Begitulah juga umatnya. Kalau nak jadi umat Nabi Muhammad. Pertama, ya, ibadat tu biarlah ibadat yang ada dalil, keterangan sahih. Ya, kita amal sedikit tak apa, berterusan. Dan yang keduanya, jangan tertipu dengan kehidupan dunia. Insya-Allah kalau kita pegang itu, ya, nescaya kita akan berjaya. Ya, berjaya apa? Ya, berjaya besok di akhirat. Kita tak tergolong sebagai orang-orang yang hanyut dengan keduniaannya. Beruntung kita. Jadi kita punya kuliah sampai situ dulu.